Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Ini malam Saya Tadi seperti tadi Saya mahu mengambil kesempatan ini Nak menerangkan kepada tuan-tuan Satu perkara yang amat serius Very serious Dan saya minta Tuan-tuan semua Dengar baik-baik Pilihan raya ini Oleh kerana UMNO Barisan Nasional panik Dia tahu dia mau kalah dia gunakan isu perkawaman racial issue. This is very very dangerous. Saya nak tahu. Dia buat tuduhan apa dia? Saudara Lim Kit Siang kononnya orang yang bertanggungjawab kepada perkara berlaku apa dia? 13 Mei tahun 1969. Ini sekarang ini sedang dimainkan kepada pengundi-pengundi Melayu supaya orang Melayu benci kepada Lim Kin Siang, supaya orang Melayu benci kepada DAP, supaya orang Melayu tidak mengundi Pakatan Rakyat. Ini permainan yang kita kalau kita berjaya dan saya percaya kita akan menang, kita akan tangkap mereka ini dan kita akan penjarakan dia. sebenarnya sebenarnya saya hari ini saya bercakap saya dalam AMNO 40 tahun saya pernah menjadi ahli parlimen AMNO Partai Nasional dua penggal pernah menjadi ahli dewan undangan negeri di Melaka satu penggal pernah menjadi pengusi MARA kalau tuan-tuan tahu pak saya siapa Gafar Baba semua orang kenal bukan? Ha. Saya nak beritahu tuan-tuan. Sebenarnya 13 Mei tahun 1969 peristiwa berdarah perkauman di antara orang Melayu dan orang Cina termasuk orang India sebenar-benarnya itu adalah rancangan AMNO sendiri. Ini tuan-tuan kena faham dan saya minta Orang-orang Melayu mesti dengar ini baik-baik. Jangan kita tertipu. Saya pun dulu pada satu ketika pun saya pun tertipu juga dalam hal ini. Tetapi kita telah buat kajian. Tengku Abdul Rahman Putra, bapa kemerdekaan. Dua tahun sebelum dia meninggal dunia, sebelum dia mati di dalam surat khabar The Star dalam kolomnya tiap-tiap minggu Tengku ada tulis SICIT. -E. Tengku Abdul Rahman mengatakan Bahawa 13 ni adalah satu rampasan kuasa kecil ataupun mini ku yang dirancang oleh beberapa pemimpin UMNO termasuk orang yang bernama dan masih hidup yang masih jahat siapa dia? Doktor Mahathir betul? Oh. Hari ini dia tuduh Lim Kisang, hari ini dia pingat minta supaya filem apa tanda Putra ditundukkan kepada orang kampung kerana kononnya saudara Lim Kisang telah mengkencingkan telah apa ni? Apa memijak dan mengkencingkan bendera negara man itu. Lim Kisang saya amat simpati dengan dia. Saya nak buat pengakuan ini tuan-tuan supaya kita clear once and for all that he was not the man responsible for the 13 me. The man who was responsible was Amno leaders themselves. Ini telah dinyatakan oleh arwah bapa saya sendiri sebelum dia mati. Dia pun beritahu saya juga. Dia kata ini Mahathir lah orang yang paling jahat sekali. Dialah yang menjatuhkan Tengku Abdul Rahman selepas 13 Mei. Apa pasal 13 Mei berlaku? Saya nak beritahu. Pasal kalau tuan-tuan ingat. Dulu masa Tengku Abdul Rahman jadi Perdana Menteri, dia kata apa? I am the the happiest prime minister in the world. Why? Saya ini Perdana Menteri yang paling gembira dalam dunia. Mengapa? Kerana rakyat berbilang kaum hidup dengan aman sentosa. I was the most the most proudest man in in in, in the world itu. Kemudian pihak-pihak the ultra Malays, yaitu Dr Mahathir termasuk Musa Hitam, dia gulingkan Tengku Abdul dia rancang 13 ini, 13 Mei ini turunkan Tengku Abdul dan naikkan Tun Razak. Selepas 13 Mei berlaku Dr. Mahathir Wrote a letter The yellow letter Dalam bahasa Melayunya Dr. Mahathir menulis surat terbuka Surat kuning Saya masih simpan salinan surat itu Dia menuduh Tengku Abrahaman. Dia kata Tengku Rahman Give too much face to the non-Malays Terlampau beri muka kepada orang Cina Dan orang India Maka Tengku Abrahaman. Patut mesti letak jawatan sebagai Perdana Menteri. Akhirnya Tengku Abrahman terpaksa meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri dan Tun Razak ambil alih. Pasal apa Tun Razak ambil alih? Pasal Tun Razak tahu dia mengalami sakit masa itu. Itu pasal Tun Razak jadi Perdana Menteri. No more than five years kalau tuan-tuan ingat. Apabila Tun Razak ambil alih Perdana Menteri, Orang yang pertama yang pernah dipecat oleh Tengku Rahman sebagai ahli AMNO iaitu Dr. Mahathir apabila Tun Razak jadi Perdana Menteri dia terus jemput Dr. Mahathir semula dalam AMNO. Sedangkan sepatutnya Tun Razak dia pada Tengku Tengku Abdul was still alive Tengku Abdul patut dia kasih muka dengan Tengku Abdul betul tak? Pasal Tengku Abdul buang Dr. Mahathir Kerana Dr. Mahathir tulis buat Surat hantam Tengku Abdul Tapi Tun Razak Tak tunggu Dia menang, dia dapat saja jawatan Perdana Menteri Orang pertama yang dia ambil balik Sebagai ahli UMNO Ialah Dr. Mahathir Muhammad Tak cukup dengan itu Dia beri jawatan Menteri Pelajaran kepada Dr. Mahathir Ketika itu tuan-tuan ini sebagai ucapan terima kasih Tun Razak pada Dr. Mahathir kerana memainkan peranan menjatuhkan Tengku Abrahman Putra Al-Haj. Dan perkara ini bukan saja dalam tulisan Tengku Abrahman dalam surat khabar The Star as I see it, tetapi mendiang Ghazali Syafi'i, Tun Ghazali Syafi'i semasa itu dia menjadi menteri dalam negeri dia juga telah maklumkan kepada saya kepada Anwar Ibrahim dan esko-esko pemuda, masa itu kami pemuda, dia pun confirm mengatakan bahawa the 13th me was a plan mini coup by AMNO leaders to bring down Tengku, to bring up Tun but put a blame on Chinese and DAP especially Lim Siang. Ini sebenarnya tuan-tuan. Jadi saya harap Malam ini penjelasan saya clear dan saya harap kalau ada reporter, kalau ada blogger, tolong keluarkan ucapan saya ini. Saya mahu semua Melayu Malaysia mesti faham ini sejarah negara sebenarnya. Hari ini orang Melayu ditakut-takutkan keluar dalam internet, keluar dalam katalog, brochure dan sebagainya oleh UMNO tuduh Lim Kim Siang. Tulis gambar Lim Kim Siang. Saya nak beritahu tuan-tuan. Parti mana yang betul-betul anti Melayu? Parti mana yang chauvinis? Parti mana yang perkawaman? Parti mana yang anti Islam? MCA ataupun DAP? Saya nak buat perbezaan pada malam ini parti MCA yang ditubuhkan dalam tahun 1951. Daripada tahun 51 sejak MCA dilahirkan sampailah di saat ini ketika ini MCA tidak pernah malah mengharamkan tidak pernah membenarkan orang Melayu wala satu orang pun ataupun orang India ataupun Jabi atau orang asli menjadi ahli MCA. Betul atau tidak? <silence> Sebaliknya Parti DAP yang ditubuhkan pada tahun 66 Parti DAP yang ditubuh, sebagai parti anti Melayu Parti Perkawaman Coba dan sebagainya Tahun 1966, DAP lahir bersama tak kurang 10 ribu orang Melayu ketika itu. Ini sebenar. Sehingga, sehingga pada perhimpunan DAP yang pertama, seorang Melayu bernama Daeng Ibrahim telah dipilih oleh perwakilan DAP ketika itu sebagai naib pengusi parti DAP peringkat kebangsaan yang pertama dan Daing Ibrahim bertanding di Greek Perak. Diikuti oleh Daing Ibrahim, eh, Ibrahim Saleh bertanding di Buntung, Saleh Nakul Hitam bertanding tambah dan juga termasuk Fazlan Yahya. Tuan-tuan tahu, tahu siapa Fazlan Yahya? Fazlan Yaya pernah menjadi wakil rakyat ahli Dewan Undangan Negeri di Dewan Undangan di Perak atas tiket parti DAP mewakili kawasan Pasir Berdama. Di Johor, seorang Melayu amat ton bertanding atas tiket DAP. Di Pulau Pinang, bekas Presiden QPAC Ahmad Makno pernah menjadi ahli parlimen atas tiket parti DAP. Sebaliknya, saya nak beritahu tak kurang daripada 55 orang Melayu selain daripada orang India telah bertanding atas tiket parti DAP sejak parti DAP ditubuhkan sehingga tahun 2008 yang lepas tuan-tuan. MCA tidak pernah membenarkan orang Melayu atau India menjadi calon parti MCA. Betul atau tidak? Sebaliknya calon-calon MCA mereka hanya menang di kawasan-kawasan di mana sebagian besar majoriti adalah pengundi Melayu. Mereka berjaya menipu orang Melayu. Data atas sokongan UMNO Barisan Nasional. Betul? Betul. Mereka kalah bandar-bandar besar. Kerana orang Cina dalam bandar tahu bahawa MCA ini perangai dia untuk poket, perut dan pangkat saja. Betul? Betul. Tuan-tuan dan perempuan sekalian Saya nak beritahu Dalam Tuduhan yang mengatakan parti DAP ini adalah parti yang anti-Islam Hari ini Kita didendangkan Ini general Apa Chua Suelik Hari-hari maki, hina agama Islam. Saya nak beritahu tuan-tuan, tak salah kalau Ibramat Ting, kalau Lim Kisang, kalau Karpal Palsing, kalau siapa pun mengatakan kami tak bersetuju bahawa undang-undang Islam ni dilaksanakan di negara ini. Tak salah. Saya pun tak salah kalau saya, kalau Salahuddin Ayub, kalau siapa mengatakan kita tidak bersetuju agama apa ni Buddhis ataupun Hindu dijadikan sebahagian daripada undang-undang negara kita tak salah. Tetapi mana salah? Kalau sekiranya saya menghina agama Kristian, saya menghina agama Buddhis, saya menghina agama Hindu, itu salah. Begitu juga salah jika sekiranya orang bukan Islam menghina agama Islam. Betul atau tidak? Agama Islam, agama Buddhis, agama Hindu, agama Kristian pun sama mengajar kita menghormati agama-agama lain. Betul? Agama kamu, agama kamu, agama kami, agama kami. Tidak ada masalah. Kalau nak laksanakan hukum hudud seperti mana yang disebutkan, kita akan bawa parlimen. Kalau parlimen bersetuju laksana, tak setuju tak laksana. Pasal parlimen berhak menentukan. Betul atau tidak? Hari ini Dia gunakan isu Dia kata apa? Oh Kalau pakatan ini cakap pada orang Melayu lah Oh kalau pakatan merintah Besok Perdana Menteri Ini DAP Cina oh, Tak percaya tengok Pulau Pinang dia kata itu Pulau Pinang Siapa, siapa Perdana Menteri Ketua Menteri Cina ke Melayu? Oh dia cakap dengan orang Melayu kampung Kadang-kadang minta maaf cakap Ada juga orang Melayu kampung bertemakan juga Ya, ini racun. Tapi saya nak beritahu, Sejak merdeka parti Kapalaya dahulu, Ketua Menteri pertama Pulau Pinang ialah Wong Pau Ning. Betul tak? Wong Pau Ning itu dia ini orang Bugis, ke orang Banjarmasin. Ha? Dia orang Tionghoa daripada parti MCA, betul tak? Gerakan pun macam tu. Parti gerakan selepas tu Lim Chong Yu. Dia bukan Jawa, dia juga. Orang tengah tapi dari gerakan Akhirnya daripada ini Kosukun, kosukun ni bukan banyak Dia juga orang tengah tapi dari gerakan Betul tak? Tiba-tiba hari ini orang Amno, Pulau Pinang Bila Lim Kedisian, Lim Guan Eng Jadi Perdana Ketua Menteri, baru dia nampak Oh, baru dia nampak Baru dia sedar Very slow Very slow thinking eh, Ini saya nak beritahu Apa masalah Lim Guan Eng? Apa masalah Lim Guan Eng kita nak persoalkan? Saya nak beritahu tuan-tuan. Di satu ketika dahulu, ada seorang pemimpin UMNO. Dia punya sexual desire very high. Ah, Saya tak sebut nama. Dia punya nafsu banyak kuat. Dia sudah buat apa berlaku? Dia rogol satu budak perempuan Melayu. Umur bawah 13 tahun. Ini budak perempuan Melayu 13 tahun tuan-tuan. Cuba bayangkan ini budak-budak umur 13 tahun macam. Cuba bayangkan anak-anak kita kena rugi macam mana. Akhirnya ini budak perempuan. Dia pula kena tahan. Di mana? Di pusat tahanan budak-budak nakal perempuan di Rembau Nismilan. Dan dia lahir. He, he gave birth. Dia lahirkan anak-anak dalam pusat tahanan. Tapi pemimpin UMNO ini sampai sekarang dia bermaharaja lelah. Dia sekarang masih lagi pegang agensi kerajaan. Ni. Adakah pemimpin MCA macam Chua Sirik berjuang untuk mempertahankan menebus maruah anak Melayu yang dirogol oleh pemimpin UMNO ini yang umur 12 tahun ini? Ada? Ada pemimpin UMNO buat? Ada. Tetapi saya nak beritahu anak kepada saudara Lim Kis yang Saudara Lim Guan Eng, dia walaupun dia seorang Tionghoa, bukan orang Melayu, tapi atas sikap prinsip perikemanusiaan dan keadilan, sama ada kamu orang Melayu, orang Cina, orang India, orang apa, Lim Guan Eng berjuang, akhirnya Lim Guan Eng juga dipenjarakan kerana memperjuangkan maruah anak Melayu yang dirogol oleh pemimpin Melayu ini sendiri tuan, -tuan. Sepatutnya kita orang Melayu ...harusnya... berterima kasih, mengucap terima kasih kepada Lim Guat Ning. Betul? Oh. Ini. <tuk> Tapi Amno dia tuduh, dia tak peduli. Dia tuduh Lim Guan Eng ini anti Melayu. Dia tuduh Lim Kisang anti Melayu. Hanya saya kesian Lim Guan Eng, eh, Lim Guan, eh, Lim Lim Kishang. Pasal apa? Dia tidak handsome seperti banyak anak anda itu saja. <laughs> Kalau tonton tengok gambar dia. Serius. Betul tak? He's a very serious man. Saya kenal Lim Kishang tahun 80an. Masa itu saya alim parlimen. I sit together next to Lim Guan Eng and Masabu and Lim Lim Guan apa? Lim Kishang what side? Saya kenal dia. He's a very stern man. Dia tidak pernah mengeluarkan kata-kata yang menghina orang Melayu. No. Dia tentang segala perkara yang tak betul. Kalau ada rasuah, dia tentang. Kalau kerajaan tak betul, dia tentang. Ini perjuangan Lim Siang. Kita patut di sini berucap terima kasih pasal Lim Siang sanggup meninggalkan kawasan di Perak untuk bersama-sama tuan-tuan di Gerang Patah ini. Dan saya percaya dan percayalah percayalah muka yang tak handsome ni apabila dia jadi wakil rakyat di sini besok percayalah dia akan juga berjuang habis-habisan untuk ke, ke, ke apa ni, kebaikan rakyat di gelang Patah ni percayalah Maka dengan itu tuan-tuan, saya berharap kita ramai-ramai kali ini keluar. Kalau dulu peratus pengundian lebih kurang 75% ke 80% yang keluar mengundi, kali ini kita mahu sekurang-kurangnya 95% pengundi yang berdaftar mesti keluar pagi-pagi lagi kita undi Pakatan Rakyat. Setuju? Saya nak buat pengumuman sikit malam ni. Semalam saya dapat panggilan. Saya tak nak beritahu siapa. Mengatakan dari Bukit Aman. Pakatan Rakyat setakat petang semalam kita boleh dapat 222 kursi yang bertanding kita boleh dapat 125 ke 130 kursi. Hari ini anak-anak muda Daripada Johor sampai ke Perlis Sampai ke Kelantan Saya tak beri sahabat Sarawak Tapi saya nak beritahu Sokongan anak muda begitu hebat sini. Dua hari lepas saya di Kedah Saya bertemu dengan 50 Penuntut-penuntut Melayu Yang balik daripada Mesir Daripada Egypt Tambang sendiri bayar 2,000 ringgit Balik bukan saja mau pangkah tapi mereka sekarang ni kempen tiap-tiap hari nak menyokong kita tuan-tuan. Tak cukup dengan itu. Tak kurang 2,000 mahasiswa. Students, students, university students. Now, right now. Are campaigning everywhere Berkempen, berceramah Seluruh negara hari ini tuan-tuan Nak beritahu Mengapa ini berlaku? Walaupun kerajaan beri Brim 1, Brim 2 dan Brim 3, Biar dia kasi. Bak kata yang berhormat tadi, saudara yang berbahagia Dr. Ting, ini duit kita betul? What is there to be proud of? Nak bagi apa? 55 tahun, RM500, 55 tahun tambah lagi RM500, $1000, 55 years. Tapi tuan-tuan, you try to calculate. Cuba cuba kira. Satu ribu ringgit Tuan-tuan divide By 55 years Bagi dengan 55 tahun Kemudian tuan-tuan divide 12 bulan satu tahun Kemudian divide 30 hari satu bulan They mean our value is only half a cent per day only You tahu tak ini Lebih baik jadi Kempunan saya Nyanyi US 1 million 3.5 million ringgit 8 minit 435 ribu Betul tak? Ini dia Hari ini nak menang pilihan raya. Dia jual kita punya kerayatan. Senang-senang. 800 ribu rakyat asing di Sabah diberikan kerayatan. Betul? Di Merata, di, di, Selangor. Tak kurang daripada 100 ribu pendaftar. Orang asing pun dia daftar. Hari ini orang Bangladesh pun boleh dapat kapilalan biru. Orang Myanmar pun boleh dapat. Tapi orang India yang lahir dalam negara ini sudah datuk nenek dia sudah lahir di negara ini. Masih lagi tidak ada surat beranak. Masih ada tidak lagi dapat perkenalan. Betul atau tidak? Ini not fair to the Indian community. Not fair at all. Tak patut. Bagaimana anak orang India tak boleh pergi sekolah? Bagaimana anak orang India tak boleh ambil exam? Pasal tidak ada surat beranak. Pasal tidak ada, ada perkenalan. This is not fair. Itu pasalnya kita mesti get rid of this corrupt government. Betul? Oh. Saya keluar daripada AMNO. Tan Sri Mat Taib bekas menteri besar Selangor keluar daripada AMNO masuk Pakatan Rakyat. Sekarang general-general, polis, pegawai kerajaan semuanya bila pension, why don't they join AMNO? Mengapa tak join AMNO bersama Nasional? Betul? Oh. Kalau mau kaya join tak? Boleh rompak sana betul tak? But we are born to fight for the rakyat. Kita dilahirkan untuk rakyat. Ini perjuangan kita. Jadi tuan-tuan dan puan -puan, sekalian, saya uh, waktu pun jam 12, kita menghormati masa, saya minta keluar. Kalau ada saudara mara kita walau ada di China pun ke di mana pun minta orang balik tentukan semua yang berdaftar keluar mengundi seramai-ramainya. Setuju? Dan saya percaya menjelang lima hari bulan lima atau enam hari bulan pagi apabila kita dapat putrajaya janji kita apa dia? Minyak akan diturunkan. Kalau orang UMNO Barisan Nasional tak setuju dengan kita tak apa. Enam hari bulan minyak diturunkan petrol station kita ada dua standard. Satu untuk Pakatan Rakyat murah harga, satu untuk AMNO harga biasa. Okey? <SILENGALAN> apa lagi? Tol daripada Johor Bahru sampai ke Bukit Kawitan Perlis akan dihapuskan. Betul tak? Betul. <SILENGALAN> Kalau orang AMNO Barisan Nasional tak setuju, tak apa. Tol lama kita kekalkan dia lalu tol tidak bayar, kita lalu Pakatan Rakyat free. Okey? Okey? <SILENGALAN> pelajaran kita mau hapuskan PTPTN tuan-tuan tahu tak dua bulan lepas dalam surat khabar The front page muka surat depan 1,700 1,700 anak-anak kita Melayu, Cina dan India telah lulus dapat lesen bawa jadi pilot kapal terbang tapi mereka sekarang jadi apa? pilot apa? pilot teksi tak ada kerja Utang PTPTN 100 ribu Tak boleh jaya bankrupt Tajuddin Rahman eh, Tajudin Ramli Bekas pengusi emas Utang 560 juta Kabinet Najib Hapus. Hapus Anak kita Utang 20 ribu bankrupt Utang 30 ribu bankrupt Nak belajar susah Nak pinjam duit susah Tapi Syarizat 250 juta 3 bulan Muhyiddin dengan Najib lulus Betul tak? Ini Tengok apa berlaku Di Selangor Ketua Wanita UMNO Selangor Raja Rupiah Tanah 220 hekar di Bukit Apa ni Kota Raja Di Bukit Raja Selangor Itu tanah gazet untuk pembangunan Kem Tentera Tapi Najib Semasa dia timbalan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan dia approve tanah ini kasih pada Raja Rupiah. Belum tukar nama, jual produk pada LTAT 160 juta. Siapa tak boleh kaya tuan. Rakyat mana dahulukan? Rakyat kroni UMNO. Itu sebabnya UMNO Barisan Nasional ini, kita mesti kuburkan dia, kita mesti tanam dia once and for all. Setuju atau tidak? Oh. Akhir sekali saya nak beritahu. Saya nak beritahu last, last. Nanti orang UMNO kata apa? Barisan dia kata, ini betul dia janji, dia cakap, besok dia perintah, dia pun rasuah. Saya nak beritahu. Kalau sekiranya wakil-wakil rakyat kita, Pakatan Rakyat menang, kita jadi Perdana Menteri, kita jadi Menteri Besar, yang berhormat masih kekal. Kalau mereka rasuah, kalau mereka menyelewin kuasa, kalau mereka tidak berjuang untuk rakyat, kita tombangkan mereka, kita kasih peluang kepada UMNO balik. Okey? Okey.